take a paper and start making me. Nah, wah, kedua. Kurinda. Saya dah. Jadi spike kan rasa lo. Pwede kurinda ka. Bang, tumon. Tolong kayo. Okay, ani giburakan din sa animal. Ya pa, magdala lagi burakan din. Oh, zero, tik. Do zero. Dong, oi. Parat. Tek. Dah pun memang awak kan? What they gonna take? Kambang lah. Ya kasih bisu orang udah ogol ya kan? Dari ya bung dagen ayam ni. Anak ya nu? Mana bung? Mana pokok? Loh, hilu moy. Wah! Dia tinggi, dia tinggi. Eh, burikat dia. Kita tuh. Hintoy. Tanos kayo. Play. From E to sing ba? Aku taruh suklon pakai di dos babau. Itu. Wem sukul tapan lah itu ya. Patai. Gahe lagi pala. Bahasa. Kelapa. Kaputol lang netik. Netik na nga netik. Kaputol lang netik. Wala lang netik. Kaputol. Baru pakai tak sa netik. Gigi.
Pinapol na ba? Isa. Gay, di na maabot mula dai. Grabe, maabot mula niya. Wala. Pising na. Gatagan na dahan, makamot mula. Kusog ba to? Gaon na nagbitik ko. Sabi na. Maglisa lubula ayo. Ginaos botik ay. Tanak lang oh. Patay. Man. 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 Masa dia hiwi kena dia kan? Hiwi kena dia. Hiwi lo pun bulat ya? Dah kok idiril gak butung. Di murk hiwi tu kil? Awa tu. Awat maka toh. So tu kan ilik. Gold boy ya? Kedua orang guru? Good life. Awat pun tu? Patah ini. Bundo Alex. Bundo. Pas pasi kengit kita kayo. Jeng, naplin ya jeng. Naplin dia. Ah, nap jangan ba. Tris. Naplin ni lagi. Hei, kaya tak ada kan? Rabil, dah itu. Artek. Abot as new aron. Sabi. Anya. Uno. Iguales kapoy. Nakuyawan oron na. Indua oreo. Nakuyawan paglabo. Nakuyawan mi gastan servicio. Vale, sir. Pa borrin la ka. Pa. Agim lugo. Indo